Down. There. Down. There. Hut!
down.
down. Sit.
Hut!
down. Then. Down. Then. Hut!
down. Down.
Down. Hit. Hut.
Down. Sit. Hut. Hut.
down. Sit. Touchdown.
down. Let. Hut! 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 Hut!
down. Down. Sit. Hut. Hut.
down. There. Cut! Cut! Cut!
down. Thank you.
down. Sit. Hut! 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 Hut!
Down. Sit. Hut.
Hut! Hut! Hut!